Okey, selamat sejahtera. Jadi ini adalah video untuk menunjukkan bagaimana kita gunakan inking tab whiteboard. Okey, yang pertama, apabila anda dah connect kepada laptop anda perlu cari Morgan Whiteboard. Search di sini, search di Windows Morgan Whiteboard. Okey, so dia dah ada kat sini, just tekan dia. Okey. Okey, so dia dah muncul. Boleh nampak tak dia muncul? So macam mana nak nampak? Halakan mouse kita ke hujung sekali. Yang ini nampak ya, ini mouse saya. Saya hujungkan sekali ini. Dia ada MG, ada capture screen, whiteboard 1, whiteboard 2. So capture screen ni adalah untuk kita capture screen kita. Contoh ini adalah browser ataupun saya nak pergi ke kita pergi ke inilah inking tab form ni. So saya nak annotate pada sini. Saya nak annotate, saya pergi kat sini, saya capture screen. Saya capture. Okey, so saya kata, okey, so di dalam form ini please make payment to below account E1 Technology. Kat sini kita ada 3 account dan tandakan mana account yang kita. Contoh kita nak account CIMB dan kita back in kan ke sini. Okey, so ini adalah untuk CIMB. Untuk RHB juga sama, dan juga kita ada touch and go, e-wallet, QR code pun boleh juga. Alright, so apabila kita dah selesai anotasi, kita boleh add on page, ataupun jika kita dah selesai, kita pangkah lah. Kita pangkah dan kita boleh teruskan presentation kita. Okey, dan seterusnya whiteboard. Whiteboard ni kita tekan je whiteboard ni, dia akan keluar. So anotasi yang tadi saya tak padam, so dia keluar kat sini. Saya boleh padam kat sini. Okey. Dan untuk jika anda tak nak padam, anda boleh tekan add page. Tekan add page kat sini. So kita boleh tekan add page. Di sini ada beberapa color. Kita ada color merah. Kita ada color hijau. Dan kita ada color biru. Dan juga kuning. Okey, so macam mana saya nak adakan benda ni? Saya hanya halakan ke atas, dia akan automatic keluar. Dia akan timbul. Okey. Dan apabila saya nak tukarkan background, saya pergi ke belah kiri ni. Background color. Dia ada black. So ada anak panah next, dan juga ada back page. So back, saya akan back kepada page yang pertama, dan ini page yang pertama. Dan yang ini adalah page yang kedua. Okey, dan saya nak tambah lagi page, dia akan jadi page yang ketiga. Right, so itu sahaja. Sekian sahaja untuk demo ini. Sekian, terima kasih.